Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari nah, ini kita akan berbincang Bersama-sama berbincang Tentang tafsir lima Tafsir diwa'i Dan juga tafsir syari okay, Pertama sekali Kita akan terangkan tentang Tafsir lima tur okay, Tafsir lima tur Ia merujuk pada tafsiran Al-Quran yang berdasarkan kepada dari dalil-dalil daripada Al-Quran, hadis dan juga riwayat sahabat dan terdapat pendapat ulama di mana pendapat ulama ini di dalam ulama ada yang menyatakan bahawa pendapat Tabi'in ini termasuk kepada tafsir Biroi tapi ada dalam ulama yang menyatakan bahawa pendapat Tabi'in ini termasuk dalam tafsir dimaku kerana aa, mereka ambil tafsir tersebut daripada riwayat para sahabat Dan tafsir Ibn Masud ini dianggap sebagai sebagai pendekatan tafsir yang paling suhaib Kerana merujuk pada Dalil Al-Quran sendiri Namun, aa, tafsir Ibn Masud ini tak terlepas dan tak terlibat daripada kritikan dan cabaran Ini uh, biasa Apakah kelebihan tafsir Ibn Masud? Antara kelebihan tafsir Ibn Maksud ni ada tiga yang pertama adalah keaslian dan keautentikan. Mana ni sahih Untuk urayannya ni dia tafsir ni menekankan penggunaan sumber yang sahih dan bersifat langsung seperti tafsiran Al-Quran dengan Al-Quran itu sendiri. Jadi ini tafsir Al-Quran bil Al-Quran. Yang kedua kelebihan tafsir bermaksud adalah mewarisi tradisi salaf ulama. Tafsir maksud meneruskan tradisi generasi awal umat Islam Ia Ini daripada zaman Salaf dulu lagi Iaitu zaman sahabat dan tabi'in Yang memahami Al-Quran berdasarkan konteks perundangan wahyu. Kelebihan yang ketiga yang terdapat dalam tafsir maksud ini adalah Penjagaan terhadap penyimpangan Pada hari ini kita tengok banyak sangat kitab-kitab Yang menyimpang daripada apa yang kita belajar Ibn okay, untuk ni adalah Tafsir ini bergantung kepada dalil-dalil yang sahih Tafsir ini berfungsi sebagai Mekanisme untuk mengelakkan penyelewangan Dalam penafsiran Al-Quran Saya okay, ulang balik Untuk kelebihan tafsir maksudnya ada tiga Yang pertama Keaslian dan Kesahihan Yang kedua Mewarisi uh mewarisi tadi itu salah pandai dan yang terakhir ayat yang ketiga daya, daya yang betul -betul penjagaan terhadap penyimpangan okay, di dalam tradisi tafsir maksud ni juga terdapat kritikan dan cabaran akan diterangkan oleh dan cabaran tafsir dimaksud yang pertama uh, sumber yang terbatas di mana tidak semua ayat dalam Al-Quran memiliki tafsir yang secara langsung daripada Al-Quran atau Hadis. Hal ini juga dapat menimbulkan kesukaran dalam memahami ayat-ayat yang tidak digulaikan secara terperinci. Yang kedua, kekuatan sanad hadis dan riwayat. Banyak riwayat yang digunakan dalam tafsir dimaksud berasal daripada sumber dan sumber yang dipertikaikan sanad ini. Terutama riwayat daripada Iswad Iliad, iaitu kisah-kisah yang diambil daripada tradisi Yahudi dan Kristian. Ini boleh menjelaskan kekuatan tafsir atau kesahihan tafsir tafsiran tersebut. Yang ketiga, ketergantungan pada konteks sejarah. Uh, tafsir dimaksud sering dikaitkan dan terikat dengan konteks sejarah zaman sahabat dan tabi'in yang mungkin tidak relevan sepenuhnya dengan cabaran kontemporari umat Islam. Sebagai contoh atau tafsirnya isu-isu model seperti uh, teknologi yang tidak dibahas secara langsung dalam tafsir bimak tu. kemudian kita akan masuk pada uh, tafsir Biroi yang akan diterangkan oleh Nawal baik seterusnya untuk tafsir Biroi tafsir Biroi ini dia adalah kalau mengikut dalam buku ni dia merupakan satu pendekatan dalam mentafsirkan al-Quran yang berdasarkan ijtihad atau pandangan akal seseorang asalkan tidak bercanggah dengan nas al-Quran tidak bercanggah dengan hadis tahrim ataupun prinsip biji Islam uh, tafsir Biroi ini juga dia memberi ruang pada ulama untuk gunakan ilmu dengan dan logik dalam makna ayat-ayat al-Quran tapi dia mesti dilakukan oleh mereka yang mempunyai pengetahuan mendalam tentang Bahasa Arab usul Tafsir dan syari'at. Untuk ciri-ciri Tafsir ni saya isyaratkan dekat buah okay. Bismillahirrahmanirrahim Hari okay. ini saya nak kerangkan ciri-ciri Tafsir Yeruai Yang terdapat dalam kitab ini Yang ada empat Yang pertama Berdasarkan kejadian yang sahih tafsiran menggunakan akal dan logik tetapi harus berbandingkan Al-Quran al dan Sunnah Yang kedua, menghormati kaedah tafsir tradisional tidak menolak tafsir berdasarkan riwayat tafsir bin Masur tetapi melengkapkannya Yang ketiga, mengambil kira realiti semasa tafsir ini sering diaplikasikan untuk menjelaskan ayat-ayat yang berkaitan dengan isu-isu kontemporari Contemporary kontemporari. Terutnya yang terakhir Yang keempat Syarat ilmu yang mendalam Pelaksanaan tafsir ini mesti memiliki ilmu alat Seperti namu, sarap, balabah dan lain-lain Ok, seterusnya saya akan Terangkan Contoh ulama' tafsir Birawadi <eten circles> Yang pertama Imam Pakrudin Arazi dalam tafsirnya Mahfati Al-Lawad Beliau menggunakan banyak pendekatan Rasional Dia Imam Abu Hayyan Al-Andalusi Al -Andalusi. Dalam tafsirnya Beliau sering menggunakan Pendekatan akal untuk mendekatkan Konteks ayat Dia okay. Saya akan serahkan kepada rakan saya Untuk menyatakan kelebihan Dalam tafsir Al-Ibrad Kelebihan lebihan tafsir dirai ini yang pertama dia merupakan fleksibel dia membolehkan al-Quran ini diplas, diaplikasikan dalam pelbagai situasi dan zaman tapi kekurangan dia Berisiko untuk salah tafsir sebab bila dia dilakukan tanpa ilmu tafsiran ayat ni boleh menyimpang untuk contoh buku dan penulis tafsir tafsir dirai kita ada contoh kita yang pertama kita ada kitab mafkat al-roi penulisnya Imam Fakhruddin razi dan kitab yang kedua kita ada kitab al-tahrir wa al-tanwir penulisnya Ibnu Ashur untuk contoh ayat nama kita untuk contoh ayat tafsir ini pula contoh surah al-ankabut ayat 45 yang bermaksud Bacalah apa yang telah diwahyukan kepadamu Iaitu kitab Al-Quran Dan dirikanlah solat Sesungguhnya Solat itu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar Dan sesungguhnya mengingati Allah itu lebih besar keutamaannya Dan Allah mengetahui apa yang kamu kerjakan Kemudian kita akan masuk kepada tafsir Al-Isyari Al-Isyari adalah satu bentuk tafsir Al-Quran Yang berasaskan kepada makna tersembunyi Iaitu makna yang tersembunyi dalam ayat tersebut Tafsir ini biasanya digunakan oleh golongan sufi Atau mereka yang mengutamakan aspek rohani dalam memahami wahyu uh, Dalam tafsir ini, makna zahir teks diterima Tetapi penekanan diberikan kepada makna batin yang hanya dapat difahami melalui kashaf Iaitu uh, laham rohani atau pencerahan akal dan hati Di mana kemudian saya akan masuk kepada kelebihan tafsir al isyari Yang pertama, pendekatan yang mendalam. Tafsir ini membuka dimensi yang lebih dalam terhadap al-Quran, memberikan penghayatan rohani dan makna kehidupan yang lebih mendalam kepada pembacanya. Yang kedua, tafsir ini relevan kepada perjalanan spiritual. Di mana uh, golongan sufi dan pengkaji yang berminat dengan aspek kerohanian mendapati tafsir ini relevan dengan usaha mereka untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga, memperkayakan tradisi tafsir. Tafsir Al-Syafi'i menambah perspektif baru pada pada tradisi tafsir dengan membuka ruang untuk penafsiran yang tidak hanya terhad kepada makna liter. Kemudian kita akan masuk pada kritikan. kritikan pada uh, tafsir Al-Syafi'i seterusnya kita akan bincangkan kritikan terhadap tafsir Al-Isyari Yang pertama, dia juga sama macam tafsir Ibn Maksud Yang ini berisiko kepada penyimpangan Kerana tafsir ini bergantung kepada pengalaman peribadi Yang boleh membawa kepada tafsiran yang tidak konsisten atau bercanggah Yang keduanya adalah tafsir ini kurang di Nabi Tafsir Al-Isyari seringkali tidak disokong dengan dalil-dalil yang kukuh dari al-Quran dan hadis yang menyebabkan ia diragui oleh sebahagian ulama yang berpegang kepada metodologi tafsir tradisional. Antara ciri-ciri tafsir al-Isyari ini yang pertama adalah berfokus kepada makna batin. Ia ini dimenerangkan kepada makna yang tersembunyi di sebalik lafaz zahir ayat-ayat Al-Quran yang sering kali dikaitkan dengan pengalaman rohani atau perjalanan spiritual. Ciri yang kedua ni adalah penekanan kepada konteks spiritual. Spirit, spiritual. Yang mana ayat-ayat Al-Quran sering ditafsirkan kepada konteks perjalanan manusia yang menuju kepada Allah Subhanahu Taala seperti tazkiah, iaitu penyucian diri dan maqamat, iaitu peringkat-peringkat kerohanian. Dan yang terakhirnya adalah perlu kepada keilmuan dan ketakwaan. Pentafsir Al-Isyari seringkali dianggap sebagai individu yang memiliki hubungan rohani yang mendalam dengan Allah Subhanahu Wa Taala serta memahami makna batin melalui pencerahan. Ini adalah berkaitan contoh-contoh kitab tafsir Al-Isyari yang menjadi rujukan pada hari ini. Yang pertamanya adalah tafsir Al-Tustari. Yang penulisnya adalah Sah Al-Tustari kita ini menerangkan tentang menghuraikan ayat-ayat Al-Quran dengan makna batin yang mendalam. Yang kedua adalah tafsir Al-Qushairi. Penulisnya adalah Abu Al-Qasim Al-Qushairi yang menerangkan pendekatan ayat Al-Quran berdasarkan Al-Mutasaw. Dan kitab yang ketiga, kitab tafsir Al-Qushairi adalah Data'if Al-Isharat. Penulisnya al -Qushari. Kitab ini juga menerangkan tentang Isyarat-isyarat batin dalam Al-Quran Yang memberi makna Dalam-dalam Yang memberi makna yang mendalam Kepada aspek rohani Dalam kehidupan Pada akhir menjangkara kita pada hari ini Saya akan menerangkan secara ringkas Ketiga-tiga tafsir tersebut Tafsir yang pertama Tafsir Bil Al-Maksud Tafsir berdasarkan riwayat sahih dari Al-Quran, hadis dan pendapat sahabat tabi Menjamin keaslian dan ketetapan tetapi kurang fleksibel terhadap isu kontemporari. Tafsir yang kedua, tafsir bi al-ra'yi. Tafsir menggunakan istihad akal dan logik selagi tidak bercanggah dengan prinsip syariah. Relevan untuk isu semasa tetapi berisiko jika akan digunakan secara berlebihan. Tafsir yang ketiga. Tafsir al ishari, Tafsir menekankan makna batin dan spiritual di sebalik teks zahir. Berperkaya dimensi rohani tetapi sukar diverifikasi dan berisiko kepada penyimpangan. Ketiga-tiga pendekatan saling melengkapi dan penggunaannya bergantung kepada tujuan tafsir dan konteks yang dibincangkan. Baik, berdasarkan apa yang kita bincangkan Hari ini, insyaAllah Dapat kita ambil Ilmu baru dan ditimba Sebagai Suatu perkara yang boleh kita ajarkan Pada generasi-generasi yang akan datang Dan juga sebagai satu, satu Pendekatan lah untuk diri kita Tentang tafsir ni macam mana Kita tutup Kita punya perbincangan hari ini dengan Tafsir Khafah Masyarakat